学习人生智慧，提升生命能量，禅师 APP 伴你成长。禅师 APP 正式上线了，无论您的手机、平板电脑是安卓系统还是 iOS 系统，都可以下载、注册、登录和使用禅师 APP。 丰富的资源、齐全的功能等您来，500多个精品开示和精彩直播可供观看，影片、文字、音档，以德传家，很久流传。还可以下载至个人 APP 账户中，方便离线畅听。内容精彩，话题丰富，涵盖生活、工作、修行等方方面面，提供具体的修行方法、系列课程和问答。每日一句禅语提醒，给予人生智慧的指引。线上自由学习，还可统计修行时间，记录修行心得，随时接收金菩提宗师大能量加持，缓解疲劳病痛，以身心充电。禅师 APP 为您开启健康快乐之门，每一刻的陪伴都愿您获得力量，成长为更好的自己。各位亲爱的网友朋友，大家好。Teman-teman, apa kabar semuanya? 今天是我们地藏功德念佛班第五天。Hari ini hari kelima kita melantunkan doa. 最最啊，真诚恭敬的心啊，和一起合十来诵念此经。Dan yang paling plus bersama-sama dengan saya membacakan sutra ini, kita satukan tangan di depan dada, kita mulai. 称佛名号品。第九，称佛名号品第九。尔时，地藏菩萨摩诃萨，地藏菩萨摩诃萨，白佛言，世尊，我今为未来众生，眼力意识，于生死中。得大利益。唯愿世尊。听我说之。佛告地藏菩萨。如今欲兴慈悲。救拔一切。罪苦六道众生。眼不思议事。今正事实。唯当诉说。无极涅槃。使汝早必誓愿。无亦无忧。现在未来。一切众生，地藏菩萨白佛言。世尊，过去无量，阿僧祇劫，有佛出世，号无边身如来。若有男子女人，闻是佛名，赞声恭敬，记得超越，四世劫生死重罪，何况塑化形象，供养赞叹。其人祸福，无量无边，又于过去，恒河沙劫，有佛出世，号宝性如来，若有男子女人，闻是佛名，一坛只请，
发心皈依，发心皈依，是人于无上道，是人于无上道，永不退转，永不退转，又于过去，又于过去，有佛出世，有佛出世，号波头摩圣如来，号波头摩圣如来，若有男子女人，闻是佛名，闻是佛名，立于耳根，立于耳根，世人当得，世人当得，千返生于，千返生于，六欲天中，六欲天中，何况至心称念，何况至心称念。好，请师父喝点茶，我们等一下再接着读。Silakan siap minum teh, nanti kita akan lanjut melafalkan.好了，接着来哈。又于过去，又于过去，不可说，不可说，不可说，不可说，阿僧祇劫，阿僧祇劫，有佛出世，有佛出世，号狮子吼如来，号狮子吼如来，若有男子女人，若有男子女人，闻是佛名，一念皈依，世人得遇，无量诸佛，摩顶受记，又于过去，有佛出世，号拘留孙佛，若有男子女人，闻是佛名，闻是佛名，至心瞻礼，至心瞻礼，或复赞叹，或复赞叹，世人于贤解，世人于贤解，千佛会中，千佛会中，为大梵王，为大梵王，得受上记，得受上记，又于过去，有佛出世，有佛出世，号毗婆师，号毗婆师，若有男子女人，若有男子女人，闻是佛名，闻是佛名，永不堕恶道，永不堕恶道，长生人天，长生人天，受圣妙乐，受圣妙乐，又于过去，无量无数，无量无数，恒河沙劫，恒河沙劫，有佛出世，有佛出世，号宝胜如来，号宝胜如来，若有男子女人，若有男子女人，闻是佛名，闻是佛名，毕竟不堕恶道，常在天上，常在天上，受圣妙乐，受圣妙乐，又于过去，又于过去，有佛出世，有佛出世，号宝相如来，号宝相如来，若有男子女人，若有男子女人，闻是佛名，闻是佛名，生恭敬心，世人不久，世人不久，得阿罗汉果，得阿罗汉果，又于过去，
无量阿僧祇劫，无量阿僧祇劫，有佛出世，有佛出世，号袈裟床如来，若有男子女人，若有男子女人，闻是佛名，闻是佛名，超一百大劫，超一百大劫，闻是佛名者，闻是佛名者，超一百大劫，超一百大劫，生死之罪。好，请师父再喝点茶，等一下再带领我们再读诵。Mempersilakan Sifu minum teh, nanti kita akan lanjutkan pembimbingan dari Sifu dengan menghafalkan sutra.好了啊，又于过去，又于过去，有佛出世，有佛出世，号大通山王如来，号大通山王如来，若有男子女人，若有男子女人，闻是佛名，闻是佛名者，世人得遇，世人得遇，恒河沙佛，恒河沙佛，广为说法，广为说法，必成菩提，必成菩提，又于过去，又于过去，有净月佛，有净月佛，山王佛，山王佛，至圣佛，至圣佛，净明王佛，至成就佛，至成就佛，无上佛，无上佛，妙生佛，妙生佛，满月佛，满月佛，月面佛，月面佛，有如是等，有如是等，不可说佛，不可说佛，世尊，世尊，现在未来，一切众生，一切众生，若人若天，若天若人，若天若人，若男若女，若男若女，但念得一佛名号，但念得一佛名号，功德无量，功德无量，何况多名，何况多名，是众生等，生时死时，生时死时，自得大利，自得大利，终不堕恶道，终不堕恶道，若有临命中人，若有临命中人，家中眷属，家中眷属，乃至一人，乃至一人，为是病人，高声念一佛名，高声念一佛名，是命中人，是命中人，除五无间罪，除五无间罪，于业报等，于业报等，悉得消灭，悉得消灭，是五无间罪，是五无间罪，随至极重，动经一节，动经一节，了不得出，了不得出，诚思临命终时，诚思临命终时，他人为其，他人为其，念称念佛名，称念佛名，于是最终，于是最终，意见消灭，意
何况众生，何况众生，自称自念，自称自念，祸福无量，祸福无量，灭无量罪，灭无量罪，第九品圆满。好，那请师父再喝点茶润润喉咙，等一下再带领我们再念诵第十品。Basakan tenggorokan nanti akan memimpin kita kembali membacakan sutra bab ke-10.好，大家准备啊。较量布施功德圆品第十。较量布施功德圆品第十。尔时。尔时。地藏菩萨摩诃萨。成佛威神，成佛威神，从座而起，从座而起，胡跪合掌，胡跪合掌，白佛言，白佛言，世尊，世尊，我观业道众生，我观业道众生，较量布施，较量布施，有轻有重，有一生受福，有一生受福，有十生受福，有十生受福，有百生千生，有百生千生，受大福利者，受大福利者，世事云何，世事云何，唯愿世尊，唯愿世尊，为我说之。尔时，尔时，佛告地藏菩萨，佛告地藏菩萨，吾今于刀立天宫，吾今于刀立天宫，一切众会，一切众会，说阎浮提布施，说阎浮提布施，较量功德轻重，较量功德轻重，汝当谛听。吾为汝说，吾为汝说，地藏白佛言，地藏白佛言，我一世世，我一世世，愿乐欲闻，愿乐欲闻，佛告地藏菩萨，佛告地藏菩萨，南阎浮提，南阎浮提，有诸国王，宰府大臣，宰府大臣，大长者，大长者，大刹利，大刹利，大婆罗门等，大婆罗门等，若遇最下贫穷，若遇最下贫穷，乃至聋残喑哑，乃至聋残喑哑，聋痴无目，聋痴无目，聋痴无目，如是种种，如是种种，住不完具者，不完具者，不完具者，不完具者，是大国王等，是大国王等，欲布施时，欲布施时，
若能具大慈悲，若能具大慈悲，下心含笑，下心含笑，亲手便布施，亲手便布施，或使人施，或使人施，软言未喻，软言未喻，是国王等，是国王等，所获福利，如布施，如布施，百恒河沙佛，百恒河沙佛，功德之力，功德之力，何以故？何以故？原是国王等，原是国王等，于是最贫贱辈，于是最贫贱辈，极不玩具者，极不玩具者，发大慈心。是故福利，是故福利，有如此报，有如此报，百千生中，百千生中，常得七宝具足，常得七宝具足，何况衣食受用，何况衣食受用，复次，复次，地藏，地藏，若未来世，若未来世，有诸国王。至婆罗门等，至婆罗门等，遇佛塔寺，遇佛塔寺，或佛形象，或佛形象，乃至菩萨，乃至菩萨，声闻，声闻，辟支佛像，辟支佛像，供自迎伴，供自迎伴，供养布施，供养布施，是国王等。当得三劫，当得三劫，为地师身，为地师身，受胜妙乐，受胜妙乐，若能以此，若能以此，布施福利，布施福利，回向法界，回向法界，是大国王等，是大国王等，于十劫中。常为大梵天王。常为大梵天王。好，那请师父再喝点茶，等一下再带领我们诵读。好，接下来哈，复次，复次，地藏，地藏，若未来世，若未来世，有诸国王，有诸国王，至婆罗门等，至婆罗门等，遇仙佛塔庙，遇仙佛塔庙，或至金像，或至金像，损坏破落，毁。毁坏破落，毁坏破落，乃能发心修补，乃能发心修补，是国王等，是国王等，或自迎伴，或自迎伴，或劝他人，或劝他人，乃至百千人等，乃至百千人等，布施结缘，布施结缘，是国王等。百千生中，百千生中，常为转轮王身，常为转轮王身，如是他人，如是他人，同布施者，同布施者，百千生中，百千生中，常为小国王身，常为小国王身，更能于塔庙前。发回向心，发回向心，如是国王，如是国王，乃及诸人，乃及诸人，
尽成佛道，尽成佛道，以此果报，以此果报，无量无边，无量无边，复次，复次，地藏，地藏，未来世中，未来世中，有诸国王，有诸国王，及婆罗门等，及婆罗门等，见诸老病，及生产妇女，及生产妇女，若一念间，若一念间，具大慈心，具大慈心，不施医药，不施医药，饮食，饮食，卧具，卧具，令使安乐，使令安乐，使令安乐，如是福利，如是福利，最不思议。一百劫中，常为净居天主，常为净居天主，两百劫中，两百劫中，常为六欲天主，常为六欲天主，毕竟成佛，毕竟成佛，永不堕恶道，永不堕恶道，乃至百千生中，耳不闻苦声，耳不闻苦声，复次，复次，地藏，地藏，若未来世中，若未来世中，有诸国王，有诸国王，及婆罗门等，及婆罗门等，能作如是布施，能作如是布施，祸福无量，更能回向，更能回向，不问多少，不问多少，毕竟成佛，毕竟成佛，何况师范，何况师范，转轮之报，转轮之报，是故，是故，地藏，地藏，普劝众生，普劝众生，当如是学，当如是学，复次，地藏，未来世中，未来世中，若善男子，若善男子，善女人，善女人，于佛法中，于佛法中，众少善根，众少善根，毛发沙尘等许，毛发沙尘等许，毛发沙尘等许，所受福利，所受福利，不可为喻，不可为喻。请师父再稍微休息一下，我们接着读。Silakan师父 istirahat sebentar, nanti kita lanjutkan pelafalannya.好，我们接着读哈。kita lanjutkan。复次。复次。地藏。地藏。未来世中。未来世中。若有善男子。若有善男子。善女人。善女人。遇佛形象。遇佛形象。菩萨形象。菩萨形象。辟支佛形象。转轮王形象，转轮王形象，布施供养，布施供养，得无量福，得无量福，常在人天，常在人天，受胜妙乐，受胜妙乐，若能回向法界，若能回向法界，世人福利，世人福利，不可为喻。复次，复次，地藏，地藏，未来世中，未来世中，若有善男子，若有善男子，善女人，善女人，欲大乘经典，
或听闻一记一句，或听闻一记一句，发音重心，发音重心，赞叹恭敬，赞叹恭敬，不失供养，不失供养，世人获大果报，世人获大果报，无量无边，无量无边，若能回向法界，祈福不可为喻，祈福不可为喻，复次，复次，地藏，地藏，若未来世中，若未来世中，有善男子，有善男子，善女人，善女人，遇佛塔寺，遇佛塔寺，大乘经典心者，大乘经典心者，不失供养，瞻礼赞叹，瞻礼赞叹，恭敬合掌，恭敬合掌，若遇故者，若遇故者，或毁坏者，或毁坏者，修补盈礼，修补盈礼，或读发心，或读发心，或劝多人，或劝多人，同共发心，如是等辈，如是等辈，三十生中，三十生中，常为诸小国王，常为诸小国王，谈乐之人，谈乐之人，常为轮王，常为轮王，还以善法，还以善法，教化诸小国王，教化诸小国王，复次，复次，地藏，未来世中，未来世中，若有善男子，若有善男子，善女人，善女人，于佛法中，于佛法中，所种善根，所种善根，或布施供养，或布施供养，或修补塔寺，或修补塔寺，或庄礼经典，乃至一毛一尘，乃至一毛一尘，一沙一滴，一沙一滴，如是善事，如是善事，但能回向法界，但能回向法界，世人功德，世人功德，百千生中，百千生中，受胜受上妙乐，如旦回向，如旦回向，自家眷属，自家眷属，或自身利益，或自身利益，如是之果，如是之果，即三生受乐，即三生受乐，舍一得万报，舍一得万报，是故，是故，地藏，地藏，不失因缘，其事如是，其事如是，第十品圆满，第十品圆满，感恩师父。好，请师父再稍作休息，等一下再带领我们再继续诵读。好，我们继续诵读。Kita teruskan membaca。地神护法品第十一。地神护法品第十一。尔时。尔时。监牢地神白佛言。
世尊，我从西来，瞻视顶礼，无量菩萨摩诃萨，皆是大不可思议，神通智慧，广度众生，是地藏菩萨摩诃萨，于诸菩萨，誓愿深重，世尊，是地藏菩萨，于阎浮提，有大因缘，如文殊，普贤，观音，弥勒，异化百千身形，度于六道，祈愿上有毕竟，是地藏菩萨，教化六道，一切众生，所发誓愿结束，如百千亿恒，如千百亿恒河沙，如千百亿恒河沙，世尊，我观未来，及现在众生，于所住处，于南方清洁之地，以土石竹木，坐其堪始，世中能塑化，乃至金银铜铁，做地藏形象，烧香供养，瞻礼赞叹，世人居处，积得十种利益，何等为实？一者，土地丰壤；二者，家宅永安；三者，先王升天；四者，现存异兽；五者，所求随意；六者，无水火灾；七者，虚耗辟除；八者，杜绝噩梦；九者，出入神户；使者，多遇圣音；世尊，未来世中，及现在众生，若能于所住处方面，作如是供养，得如是利益，好，再请师父稍微休息一下，等一下再带领我们继续诵读。
我们接着读哈。复白佛言，世尊，未来世中，若有善男子，善女人，于所住处，有此经典，及菩萨像，世人更能转读经典，供养菩萨，我常日夜，以本神力，为护世人，乃至水火盗贼，大横小横，一切恶事，悉皆消灭。佛告监牢地神，汝大神力，诸神少及，何以故？阎浮土地，悉蒙汝护，乃至草木沙石，稻麻竹苇，谷米宝贝，从地而有，皆因汝力，又常称扬，地藏菩萨，利益之事，汝之功德，即以神通，百千倍于，常分地神，若未来世中，有善男子，善女人，供养菩萨，及转读世经，但依地藏本愿经，一世修行者，如以本神力，而拥护之，勿令一切灾害，即不如意事，则闻其耳，则闻于耳，何况令受，非但，汝独护世人故，亦有师范眷属，诸天眷属，拥护世人，何故？得如是圣贤拥护，皆由瞻礼，地藏形象，即转读，是本愿经故，自然毕竟，出离苦海，正涅槃乐，以是之故，得大拥护，第十一品圆满。师父，好，那大家呢还是要以最最虔诚恭敬的心，哎，合十合掌，哎，为了自己的长辈祖先父母等已往生的亲人，让他们脱离苦道，转生人道，天道，乃至极乐世界。啊，我们现在所诵念的经文和接下来
诵念的地藏王菩萨心咒，都会获得无量的功德福德，会得到佛菩萨及诸鬼神神灵的一切的护佑，会让我们如意吉祥、健康快乐、所愿皆成。Keinginan dapat terkabul. Baik, kita lantunkan doa dengan tulus. Oh,
为什么耶稣为什么
为什么耶稣？哦，好好好，为什么耶稣？哦，好好好。
为什么耶稣好？
耶稣。为什么耶稣好？
摩耶娑哈，啊哈哈哈，维萨摩耶娑哈，哦哈哈哈，维萨摩耶娑哈，啊哈哈哈，维萨摩耶娑哈。为什么耶稣啊？哦哈哈哈！为什么耶稣啊？哦哈哈哈！为什么耶稣啊？哦哈哈哈！为什么耶稣？Oh.
以此诵念功德回向法界。Amma pahala dari melantunkan doa ini dilimpahkan ke alam dharma. 回向一切众生。Dilimpahkan kepada semua makhluk hidup. 回向佛菩萨。Dilimpahkan kepada Buddha Bodhisattva. 让我们消除一切恶业。Sehingga kita dapat menghapus segala karma buruk. 消除一切病痛。Menghapus segala penyakit. 消除一切魔障。Menghapus segala hambatan.消除一切烦恼。Menghapus segala kerisauan. 都能获得健康。Semua orang bisa mendapatkan kesehatan.让大家健康长寿。Semua orang bisa sehat dan panjang umur. 好，感恩佛菩萨。Terima kasih kepada Buddha dan Bodhisattva. 感恩父母。Terima kasih kepada orang tua. 感恩我们周围的人。Terima kasih kepada orang-orang di sekitar kita. 感恩家人给我们的爱。
Terima kasih atas cinta yang diberikan oleh keluarga. 感恩所有的朋友. Terima kasih kepada semua teman. 好，我们搓搓手。 Baik, kita gosok-gosokkan tangan. 拍拍头。 Tepuk-tepuk kepala. 好，随便拍一拍。 Tepuk-tepuk. 一切疾病与烦恼都消失。 Semua penyakit dan kerisauan hilang. 最好债务也消失啊。 Dan yang paling baik adalah hutang juga bisa hilang. 大家诵念的应该是非常的用心。 Semuanya melantunkan doa seharusnya sangat sepenuh hati dan saya juga merasakan sangat baik. 就是在这样的, tidak berbeda jauh dengan kemarin. Jadi dalam kondisi ini, 这是有多大呢? Semua Buddha dan Bodhisattva memberikan kita ruang yang sangat 很大一个, besar, 时空, sebesar sekitar seperti samudra. 所有的佛菩萨, cahaya Buddha menerangi semua Buddha dan Bodhisattva. Datang untuk melihat kita, memberikan berkah kepada kita, dan memberikan bantuan kepada kita. Saya yakin semua orang akan mendapatkan manfaat yang sangat besar. Kita sendiri juga sudah mempelajari. Pertama, berdana membantu orang, manfaat yang kita dapatkan dari berdana atau membantu orang. Kemudian, manfaat dari memberikan persembahan atau membuat atau membentuk rupang Buddha atau Bodhisattva, kemudian menyebarkan sutra, amal pahala ini sangat-sangat besar. Bisa dikatakan membuat semua orang, membuat semuanya bebas dari tiga alam sengsara. Merupakan kelas melantunkan doa yang sangat baik, saya sendiri merasa sangat bahagia juga, sangat bersyukur. Hari ini kita sudah menerima banyak surat, semuanya begitu inisiatif, begitu antusias. 解说的一些字, dan ada teman-teman yang menjelaskan, 觉得真, meminta untuk dijelaskan untuk pelafalan beberapa kata. Terima kasih Sufu beberapa hari ini memimpin kita membaca sutra. Sebenarnya saat semua orang belajar ikut bersama Sufu, melihat Sufu begitu hormat dari satu tiap kata membaca dengan begitu hormat. Jadi ada sedikit kesalahan, Sufu akan mengulang membaca kembali, jadi menunjukkan rasa hormat terhadap sutra ini, terhadap Buddha Bodhisattva. Kita semua juga telah mempelajarinya, dan sangat terima kasih kepada Sufu. Ada teman yang begitu, dia bertanya, mengatakan bahwa kasih saran, yaitu misalnya hari ini saya ada dengar satu teman mengatakan kepada kita saat kita membaca Xingyuan, mengatakan ikra, katanya tulisan originalnya bacanya Hengyuan, tapi kita tahu ini maknanya Xingyuan, yaitu menjalankan ikra, ya. Dan untuk pembacaan kata yang baru juga Xingyuan. Lalu ada lagi, ada satu kata yang mereka katakan Yuan Le Yu Wen. Jadi seringkali Buddha Bodhisattva saat bertanya kepada Buddha Sakyamuni, saya ada pertanyaan, harap Sang Buddha dapat menjelaskan. Kemudian Buddha Sakyamuni mengatakan, baik, saya akan menjelaskan. Jadi Buddha Sakyamuni mengatakan Yuan Le Yu Wen. Jadi maksudnya adalah Buddha Sakyamuni dengan senang hati menjelaskan. Dan ternyata kata originalnya dibacanya bacanya yao, ya. Jadi saat 比如我们常说的乐于助人,
Sekarang dibacanya adalah le ya. Tapi kalau zaman dulu dibacanya yao. Jadi misalnya le ze bu pi. Jadi maksudnya saya dengan senang hati membantu orang. Maksud dari kata ini. Jadi kata-kata ini saya merasa Shifu membacanya sangat tepat. Yaitu kita sesuaikan dengan pelafalan saat ini. Jadi penyampaiannya sesuai dengan saat ini. Jadi saya sarankan teman-teman ikuti membaca seperti suku. Yang terpenting adalah kita memahami makna dari sutranya ya. Jadi kita juga bukan mengatakan biku lain membaca tidak tepat, bukan berarti tidak harus seperti itu. Saya misalnya kasih contoh, ada tulisan renzhe le shan zhi zhe le shui. Dan ini ada yang mengatakan renzhe yao shan zhi zhe yao shui. Jadi saya pun cari kata lagi di saat masa dinasti Tang dibacanya yao, lalu di dinasti Tang bahasanya le, di masa dinasti Song bacanya yao. Jadi satu kata dalam ribuan tahun ini seringkali diperdebatkan bagaimana pembacanya ya. 讲话的时候还讲了, lalu ada juga Yu Chouyi yang di dalam stasiun TV Chongyang Dinshitai, dia mengatakan bacanya le. Lalu ada juga orang yang mengatakan Anda bacanya salah lalu diperbaiki. Sebenarnya orang bukan tidak tahu baca pembacaan kuno dan baru, tetapi dia merasa maknanya seperti ini, jadi disampaikan dengan pelafalan yang baru, sehingga saya merasa yang seperti ini lebih baik. Jadi memang ada kata dalam kitab, bagaimana dalam kitab sutra membacanya, saya juga ingin meminta meminta bantuan kepada Shifu untuk menjelaskan bagaimana, karena kita tujuannya adalah supaya bisa memahami sutra ini. Saya tidak terlalu berani menjelaskannya ya, karena dalam kelas kita ada yang hadir ada banyak orang yang pencapaiannya tinggi juga, lalu ada yang statusnya tinggi. 我觉得我是站在一个 考古工作者的角度, tapi saya merasa dalam sudut pandang arkeolog, saya terhadap budaya China kuno, terhadap benda antik, lalu terhadap syair-syair zaman dulu, saya pernah menelitinya, meneliti secara mendasar. Kata-kata ini pelafalannya ada banyak, misalnya wo le yi, ada kata le, dan satu kata ada baca le, satu kata baca ye. Kalau le di tempat yang berbeda, tapi di depan, tapi ada beberapa daerah le ini juga dibaca wo. Misalnya kita pakai sepatu, wo chuan xie zi. Tulisan itu ditentukan oleh pemerintahan di daerah setempat ya. Misalnya di zaman dinasti Song, kenapa ada beberapa kata diganti pelafalan ya, karena di masa Bei Song saat itu dia punya ibu kota ada di Luoyang, Henan. Jadi tergantung pada pelafalan orang di daerah setempat. Lalu di masa dinasti Tang, ibu kotanya Xi'an, di sana pelafalannya berbeda lagi dengan Beijing, berbeda lagi dengan Luoyang. Ada juga yang ibu kotanya yang di Hangzhou. Lalu orang daerah timur pun tidak paham ya. Jadi kalau bicara seperti suara-suara burung. Nah, untung aja nggak ada di Guangdong. Jadi seringkali ada gurauan ya dari hal ini.
对，米萨尼亚的卡达瑜伽，伊达格罗巴萨英语斯巴查尼亚瑜伽瑜伽马斯特，就是苦修的人，瑜伽伊尼，untuk latihan yoga yang latihan untuk meditasi lalu dari tulisan Sanskerta kuno到英文也是这样发音，sama seperti yoga yoga lalu Inggris juga jadinya yoga tapi sampai di China setelah di di dalam kitab jadinya diterjemah yuqie. Dia tidak mengatakan cabe. Karena orang Asia. Dia berkata, "Saya akan membuat sebuah cabe. Anda bisa menggunakan ini untuk mengganti. Dia tidak mengatakan cabe. Dia tidak mengatakan cabe. Dia tidak mengatakan cabe. Dia tidak mengatakan cabe. Dia tidak mengatakan cabe.我要回家把它念来，家也发不出来，这就是好怪的发音。就我说鞋子叫孩子一个道理，是吧？应该本来你像在龙树大师的一个著作叫《瑜伽师地论》。瑜伽师地论，对对对。但是我们中国的僧人大师傅们都叫成瑜伽师地论，那你要说瑜伽师地论的时候，你是外道，所以用外道这个法绳。随时套到你脖子上去的时候，大家就只能说我从了吧，都只能变成我从了吧。其实当时都是因为那个唐代时候，所以进行发音和推广的这个经典，叫瑜伽，就分解瑜伽。之后，大家都认为这个错误，说大家都认可了这个错误，说就应该这么念，就变成了叫做不合理，就变成合理。比如说我们都用左手来写字，老师就打你，用右手写字我就打你，非得用左手写。最后说大家都认可这么做了，就叫正确。其实我们说的瑜伽是，我们非汉地翻译的时候非叫瑜伽师地论。是吧？瑜伽士不叫瑜伽士，比如说僧家，就是说出家修行者，是吧？所以说我就是僧伽，这个是那个时期的古方言造成的这样一个错误的发音，最后大家就认了，就都正了。但是今天我们来按正宗的发音说，瑜伽士，你这么读的时候，他说你外道。哎，我们佛门出。就是特别能这样侮辱你啊！外道，你都不知道什么正道。人家凡是究竟佛法修行的都是正道，也不想修佛道的话，谁来读这个东西啊？干嘛来究竟啊？哎，他说不过你，他就说你是外道，还弄得我都不敢给他们争。好像还有一个词儿叫神奇、神灵、神指。他本来是指。哎，最后也是发音地方音造成的，我非得叫奇神奇，最后大家都是奇。jadi sen qi ni awalnya harus dia bacanya sen zhi。对对对，就是它是这样的一个地方音发音造成的。jadi perbedaan nada tergantung pada logat-logat daerah。你比如说山东沿海地区，misalnya kalau di Shandong， 他说叫逮饭，吃饭的 jadi sebutnya 逮饭。逮什么呢？逮呢？捕捉的意思是不是？逮 itu maksudnya menangkap ya， kayak memburu。他说吃他就说不了。你山东黄县人，你说是吃，你吃了吗？他你我就给他试过，我说你是吃，他说七，吃他就说七，哎，他就发不了这个音。你广东人也是，吃饭可以，吃饭不行。广东是吧？你吃了吗？我吃了啊，可以。那你跟我说我吃饭，那啊我吃饭还就不行，带个耳字音在里头的时候，他就弄不了，就傻了。他就是舌头的习惯性，包括你讲英文，因为你生下来娘胎生下来就是说山东话的，所以突然出现来一段这个英文的时候，那个舌头转不过弯来，叫习惯。你的舌头发音其实自己不知道，当习惯说那种话的时候，我们的嘴里的舌头和肌肉的配合。Dan lidah kita sudah mengingat logatnya itu maka akan jadi seperti itu misalnya kalau kata-kata Guangdong dan Shanghai biasa lidahnya rata lalu sampai di Beijing jadi lafalnya berbeda lagi yang satu lidahnya bengkok yang satu rata jadi memang gak bisa ya karena kebiasaan tetapi kita menggunakan
决定了当时，所以很多特殊文字的发音的所谓的就是认同性啊，神奇也好啊，瑜伽瑜伽也好，这些都是地方音。我们应该怎样发音呢？按正宗字典发音才是正确。Kita membacanya sesuai dengan yang ditentukan yang paling tepat. Jadi saya ingatkan jangan memperbaiki orang sembarangan. Kita membaca, kita baca maknanya ya. Jadi yang intinya adalah maknanya. 有点功德而已，不至于落入地狱挨死打，就是这样，只能落这个结果。我说实话，说你是不开窍，啊，这样，因为佛门主要是靠悟性。Karena aliran Buddha yang utamanya tergantung pada pemahaman. Jadi, dari satu orang menjadi satu orang. Jadi, saya tidak berdaya. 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 Jadi, saya tidak berdaya.那里面那些内容，知道吗？这是最最普及的，这些就是做一点功德，老百姓怕死了，大跌入地狱怎么办？你念经啊，造佛像啊，这是给你一个方便的方法。与正宗修行的人来说，还有一些差别，知道吗？所以我们在给大家讲啊，在那个字的字上去找那个发音。说我师父怎么说？那前两天我听一位我们国内一个著名的大师，我不提名字了哈。那一百来岁一讲经也讲地藏经，我听他老师怎么讲的，我还挺佩服，讲的还不错啊，不次于我啊。他这个发音当中，其中一个我们说解脱了，对不对？来，你看我供完神佛，我解脱了，让我的祖先解脱了。他说，那不能叫解脱，叫解脱。为啥呢？但是我是靠近他地区住的人呢，围着他说谢是啥意思？比如说我们那个牲口马牛，对不对？你让他拉车的时候，要他带上那些牲口用的那个，来使唤他的工具，那叫什么？配头，脚头。脚头其实就是带着马呀，带着那个皮条、皮套的，套着身体拉着车。包括我们骑马，他也需要有一套东西，对不对？来协助能人方便控制嘛，就人和马之间的沟通。你完全骑在马背上也不舒服，那马毛那么光滑，你人也容易掉。所以有个马鞍，还有马凳，这样人方便在上面坐。Saat duduk menunggangi kan ada bangkunya dan ada tali kekangnya supaya duduk si orang ini duduk lebih nyaman. Lalu peralatan ini setelah dilepas di mandarinya jadi xie. Xie yaitu lepas ya, terbebas. Tapi ada kata lain juga xie. Lalu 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 ada kata lain juga xie.Tetapi解脱ini juga ada dua lafal. Jadi abigu ini supaya dia bisa bebas terbebas dari ikatan dari mandarinya. Jadi supaya dia bisa bebas dari ikatan yang kuda itu maka dibilangnya xie. Jadi supaya dia bisa bebas dari ikatan yang kuda itu maka dibilangnya xie. Jadi supaya dia bisa bebas dari ikatan yang kuda itu maka dibilangnya xie. Jadi supaya dia bisa bebas dari ikatan yang kuda itu maka sama seperti kita di mobil menuruni barang mandarinya xie ya menuruni. Jadi abigu ini 解脱dia bacanya 解脱dan saya juga enggak menolaknya ya. Yang dia dengar memang demikian yang dia baca ya memang tepat juga ya karena udah terbiasa jadi enggak harus karena kata-kata ini jadi bertengkar atau bagaimana ya. Lao Fa Shi 这么讲他一样能解脱。Ya meskipun Biku mengatakan begitu dia tetap bisa解脱 bisa terlepas juga bisa bebas juga ya kita baca pun juga bisa terbebaskan. Jadi jangan salah kaprah ya. 比如说你跟老法师学的一直是解脱解脱，有一天说解脱是受不了，那你们发音全错了。Jadi kalau misalnya ada biku ngajarin ngomongin sieto terus dan suatu kali kalian dengan sieto nggak tahan merasa salah ya. 1000年前，因为他是陕西人，是不是啊？说这个僧家的时候，他说他僧伽，我们就是认为正确嘛。我还是认为不正确。
你对中国古文字它发展的时候有一个脉络，Jadi,它是以dia 它建立punya首都的地perkembangan 方和这个地tulisan 方的发 Sainah 音和文Kuno 化，itu 你要去了解。tergantung pada 如果不了 budaya 解这些的 setempatnya 话，juga. 你就不了解 Jadi 为 harus 什么这个 memahami 字 hal 有些人 ini. 发布Kalau 出来。nggak paham, kamu还有 jadi 就是nggak它tahu 的 bagaimana, 文化 kenapa 功底 tulisan ini 它可能人很自卑，lafalnya 对不对？你 berbeda-beda. 看很多人就是我不认识字，但是我很自卑，这个不是错误，对不对？他一样是自卑，但是他对文字当中的究竟可能还不够那么深入，这个是有这个可能的。哎，觉着我记得那个有个电影叫《卧虎藏龙》，大家都看过吗？对呀，周润发大师演的，那哗哗哗站在竹子上挥特别剑，知名的，赵云对发，吧？英文学员也看过的。你看里面有个玉娇龙，就那小姑娘是吧？玉娇龙，她那个师傅呢是玉面狐狸是吧？老太太，但是玉面狐狸呢，她师傅这个老太太呢不认识字儿。Lalu si ibu tua ini nggak bisa baca, sedangkan Yujia Long ini dia anak pejabat, dia bisa baca. Lalu dia ambil buku kungfunya, dia baca supaya si gurunya ini bisa tahu ya. 从小就就就是心眼比较多，就留了一手。Jadi, 故意给师傅传的呢，有点不太正常。Nona ini dia sengaja baca yang nggak tepat, tapi dia sendiri yang memahami ajaran yang benar dari buku itu. Jadi bukan ngomong ke gurunya yang salah. Jadi kalau bisa memahami lebih banyak kata-kata lebih baik. Jadi bicara sejujurnya kita yang tumbuh di besar. 也算现代人，在我们那个年龄的时候，这个中小学开始在普及，对不对？就是这样，你和老三地区的教他们教中学的人，就是前两年高中中学毕业的老师，就是高中生教高中，所以才能高到哪里去？甚至是因为有关系的原因，是小学毕业教高中，这更麻烦，对不对？所以你的文化的本身的底蕴，还有一个读书人这个百分比普及率是多少？对，所以中国古人的读书人的普及率很低，很低，万分之一都不到，对不对？所以像孔子啊、老子这些大哲学家类的，什么苏轼之类的啊，苏东坡有这么高的文化功底，是吧？这个李白他们啊，那么能写诗，像这种真是很少了，是不是？那个比较少。这现代年轻诗人，每个人都会作诗。Sekarang di zaman ini hampir semua orang bisa buat syair ya, karena orang yang sekolah udah banyak, jadi dia punya dasar pendidikannya ini sangat diperlukan. Karena itu saat kita membaca sutra pelafalannya, saat kita ingin mencari tahu, kita perlu memahaminya dulu baru bertanya kepada saya, karena kalau tidak akan salah ya salah bertanya. Karena sepu sebenarnya kita merasakan saat sepu memimpin kita membaca suara dari sepu, lalu tekad dari sepu, pikiran, ucapan dan perbuatan yang menyatu saat disampaikan, dan ini yang paling penting. Dan yang paling penting adalah mengetahui makna dari sutra ini. Dan saya merasa, ya lafal bicaranya sangat tepat. Kita menggunakan tiga jenis bahasa. Kita bicara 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 tiga Membaca sutra intinya adalah memahami, bukan adalah bagaimana cara melafalkannya. Dan saya ingat dulu Sufu pernah cerita ada seorang ibu yang membaca mantra 6 suku kata. Mungkin dia enggak dengar kata-kata baca yang benar. Dia Omani Pemehom, dia sering bacanya Omani Pemenio. Tapi dia sangat tulus ya bacanya, dan dia mendapatkan manfaat yang sangat baik ya. Iya, neng dalam mimpi melihat Guanyin Putra. Jadi benar sama halnya dia di dalam mimpi lihat Bodhisattva ini. 我们还有一个字，叫菩提萨多。啊，对。Jadi kita masih ada satu kata lagi, bahasanya 菩提萨多，然后有这个佛像啊，金刚萨多，是吧？但是那个金刚萨多
就基本上都念成金刚萨锤。金刚萨锤都、啊。我是认识一个音乐家，他录了一首金刚萨锤啊。啊，他唱金刚萨锤。对、啊、对，金刚萨锤，金刚萨锤。还唱得特神奇。Pemusik ya, buat musik dia ngomongnya jingkang satri. 无知者无无畏啊，哈。但人心是很真诚的。很真诚。Jadi kalau orang yang enggak tahu dia enggak merasa takut salah ya, tapi dia juga 也不敢说他，他是音乐家，完了说你为啥笑呢？说我听你的歌我就开心。Enggak berani ketawain dia. 那师傅反正他也不是定学方法，就是皈依个师傅嘛，就死了之后好找个地方去啊，是吧？哎，就是他就唱金刚萨锤，金刚萨锤。哎，知道的人都都当着他的面不敢笑，笑一定找个别的理由笑。哎，对呀、啊，哎，音乐家他把他的歌寄给我了，我说，哎呀，终于让你帮我学到新的咒语了。但是挺好的。但是我也没纠正他。Tapi saya juga nggak perbaiki dia. 对，因为他名声大呀。Karena dia cukup lemah ya. 你说把这个多和锤之间，就是万一他领会这个叫锤怎么办呢？是不是啊？dia baru menyadari kalau 他推开我了。多ternyata dia salah baca jadi 锤。只要他得到加持就好。但是确实有很多生字哈，是不常用字。对，tapi memang ada beberapa kata yang sangat jarang dipakai。发音呢，比较咬舌，比较terkadang lafalnya lebih sulit di lafalkan。比如说在这个河北、山东、河南地区附近，还有河北、河南，比如颜色的色，山东、辽宁，你是怎么发音的？色，色，色。我们就是学生把咱俩口语，我们读课文都读色啊，在家说，哎呦，你口语把咱俩色了啊，落色了啊，对，掉色了，掉色呢不叫掉色，叫落色，落落掉色，落字怎么写呢？落是落，对，但是读出来音是落，你看这地方音了，哎，那我们正宗读的时候，你不能说是吧？这个一直大雁啊落下来，一直大雁落下来，回我们家唱没事儿啊。哎，对，对，所以它有很多音是不是这样的？所以用这个色的话，色的一通，通不一色。kalau misalnya 来解释佛经这句话，就很有意思。说大家就懵了，哎，师傅，你又这啥意？从哪个经来的？哪个咒语？哎，对，你要理解哈。对，所以有很多这个。所以很多的音是我们地方的发音，还有约定俗成是大家都发音的时候，是那个地方是首都，是吧？那个大师就是本地人，我说我就叫僧伽，咋了？你不听我，你不听我，我这有皇上的指令，你都得发这音，你不发这音，我都不愿意当和尚了。哎，那算了，发吧，啊，对不对？你比如说武则天。Misalnya kalau ujian dia baca satu artikel, semua orang harus baca. Meskipun dia bacanya salah, juga orang-orang harus ikutan salah ya. Karena dia adalah kaisar dan kaisar yang menentukan hukum ya. Dia satu orang bisa menentukan segala hal ya. Jadi, 后来有了马路嘛。所以。所以这个很多字的发音哈，就是因为那个时间，还有那个易经的地点，还有谁决定他发的那个音，那个人的身份的贵贱决定他的对错。Orang yang status tinggi yang menentukan salah benarnya ya. Kita yang baca China, kita yang baca ada yang bahasa lain, bahasa Inggris, Korea, semua dan bahasa lain semuanya tetap sama.sama dengan hormat, memahami maknanya dan sama-sama dapat manfaat ya.所以我在理解这个咒语的时候，我师父才pernah mengajarkan mantra, 师父一开始不说。saya tanya pada 师父 念咒一年以后，师父才解释这个咒语。师父说：“你早告诉我，你早告诉我，直接我想这么回事，直接用中文说就完了。”他说：“万一没效呢？”我说：“我试一试，一试就有效，无非是真诚嘛。”对，比如说你观想哪一道光啊，是黄色呀，有多高啊？啊，什么样的形状啊？你直接说就完了嘛，你非得拐弯抹角用个咒语，弄得大家记不住，显得脑子也不好。是不是在于领悟啊？在于领悟，在于用心啊！所以那个当止于形的时候，还是初级。形象、形状，包括声音，还是初级。在高级的时候是用心，而超越于形象，这个算是中高级。所以大家在初级阶段的时候，容易在这些，一个是叫做法会的礼节、礼数，哎。
说看那个大师拜佛的时候这样拜那个拜，哎，师傅你那个弯腰鞠的不够啊，这有规定吗？说我师傅，你师傅不是我师傅，我师傅连鞠躬都没有，他每一次磕完头啪啪啪啪拍拍手，我觉得他一样是活佛。他说你师傅没有啪啪拍手，不是还是普通和尚吗？对不对？所以这个你不能这么说啊！你师傅吃饭不出声音，我师傅吃拉条子呼噜呼噜的啪啪直响，是不是一样解脱，一样解脱，啊？这个好，大家知道这个，也给大家提醒哈，在于真正的领悟，还有一个，就从字的发音上来说，我觉得用正宗的发音就比较对。所以用拐过的发音才叫正确的话，那我们就要有所偏执，是不是、啊、所以我们一手指月，为了告诉你，哎，月亮在那里，说，哎，师傅，你的手指怎么没洗干净啊？到底在说啥嘞？你都不知道我们要说啥哈。对。所以少挑毛病，少找茬啊。Jadi kurangi虚心的、cari kesalahan, latihanlah dengan baik, lantunkan doa dengan baik, baru itu yang amal pahalanya sangat tinggi. 就是每一天呐、啊，做这个这个弘法度人的事情，都想着是度众生，就是说更多人能够理解，更多人能够学到。lebih banyak orang mempelajari, dan ini tujuannya ini adalah sebab bukan tidak tahu tetapi memilih yang lafalnya bisa diterima oleh orang banyak. Misalnya kita di kitab di sutra ini ditulis Yue Le Yi Wen, lalu ditanya Jie Tuo Pu, ada tempat yang Jie Tuo Pu, ada tempat yang Jie Tuo Po. Lalu ada juga teman yang menyarankan yang di kitab ini, ini bahasanya Jie Tuo Po. Tapi saya rasa tidak harus seperti itu ya, kalau misalnya baca seperti itu ada banyak orang yang belum paham ya. Misalnya sing juga bisa dibaca hom. Jadi kalau misalnya pakai kata itu malah kayak membuat dia bingung ya, dari apa makna dari sutra ini. Jadi maksud sutra ada supaya sutranya lebih paham, dipahami, lebih mudah dipahami. 反而是正宗哈，这个这是一个历史的错误。啊，我不能顺应着，因为过去的错，我们都认为这是对嘛。嗯，我不会这么认为的。ini adalah perbedaan pelafalan karena kesalahan di dalam sejarah juga ya. 因为那个这神旨的问题，我最后说我们不说神旨神启了，我就说神灵算了。是我们拜师的时候就是嘛，诸天神灵为什么是这么来的？对，本来我们的拜师誓词当中，是吧？是诸天神旨。诸天神旨，对，非得有一个。学佛的一个台湾的同修非得说我们师父说这必须叫神奇，这你们师父不是我的师父呀，啊，非得那么说，最后说为了照顾台湾人民的心，所以我就是叫神灵啊，不用这个字了，哎。Jadi awalnya saya baca dari tulisan senjut, bacanya senjut, tapi supaya memudahkan maka diubah menjadi senling. 你要一听四川音更得打架了。你这有时候不知道他说啥呢，还拿假牙咔咔咔咔咔，这弄进怪声音都有的是，所以，大家学的是真实的，它里面的意义啊，而不要找毛病啊。对，你给我提出纠正来是对的，但是你的纠正你一定要去研究好啊。纠正别人的时候，你自己是否正确，才懂得叫纠正啊。就跟我学八卦内功，完了之后是吧？跟底下不是是。从哪个国传过来的哈？你完全走错了。说他已经走了一年了，也走不效果了。等我纠正的时候很难呐，三个月纠正不了一个动作。他习惯了就这样。Jadi karena dia udah kebiasaan ikut seperti itu, 好了，大家理解这个意思了啊。sulit ya. 这个就好了。Jadi intinya memahami maknanya. 看看网友还有什么问题要沟通一下的吗？Teman ada pertanyaan yang, teman-teman ada pertanyaan lain?
反正网友们跟着师父这些天以来，从上一次讲经到这一次读经哈，念咒都特别的感恩感动，这个是听到最多的，然后就是确实是对众生的理解哈，确实深入了。有一个网友说他们家pemahaman mereka terhadap sutra ini sudah semakin dalam, 在那佛台上供了21年, ada orang yang awalnya sudah mempersembahkan sutra ini, 这一次跟着师父读终于memberikan penghormatan selama 21 tahun, terkadang-kadang baca tidak paham, dan kali ini ada kesempatan belajar dengan suku dan sudah paham dan sangat terharu hingga menangis ya. Jadi kali ini benar-benar paham bagaimana berbuat amal, bagaimana berbakti, dan ini adalah manfaat yang terbesar. Sangat-sangat terima kasih kepada sesepuh membimbing kita. Dan saya keingat kemarin juga saya mimpi, saya juga tidur ya, saya kasih tahu semuanya. Nah, awalnya enggak bisa tidur dan merasa Bodhisattva Asitegarbha bercanda ke saya, bercanda apa ya waktu itu. Dan akhirnya satu jam kemudian baru ketiduran, dan setelah tiduran Hijama Pusat还让我看大地狱、大鬼王、那个大铁的那个大围墙、那个左右的火狗火龙怎么穿的、对，还给那个特别难以这个讲话的，其中有一个鬼王、去度他。Kasih tahu ke Raja Setan untuk menolong dia bagaimana menolong semua makhluk. Lalu ada bapak tua yang keras kepala.有瘦瘤大背头，那死将死将。在哪？在地狱里呀？地狱里头啊。哦。啊，就是去睡他。啊，地藏菩萨说，我说不了他，你来说。啊。Mau bujuk dia, Tijang Pusa bilang, saya enggak bisa bujuk dia, kamu yang ngomong. Lalu, si bapak tua ini ambil bawa barang-barang zaman sekarang yang enggak mau menyerah. 对，那我们就说他。最后怎么办呢？最后说不服他。我们用我们的善心慈悲去温暖他。Enggak bisa bujuk dia, jadi kami pakai ulas asin untuk bikin dia hangat. Dan saya melihat bapak tua ini pelan-pelan udah mulai meluluh hatinya ya. Dan akhirnya dia bilang kalau gitu nurut deh ke kalian. Dan akhirnya saya pun senang, dan malam itu seluruhnya di neraka ikut bersama Bodhisattva Asitegarbha. Jadi enggak seperti yang kita lihat biasa ada banyak api. Jadi menggandeng tangan saya, kasih lihat bantu ini bantu itu. Jadi sangat merupakan sesepuh yang sangat baik hati yang mengajak saya berkeliling ya. Tapi saya juga merasa sangat senang ya. Karena beberapa hari terus membaca sutra ini, jadi pintu neraka terbuka, kemudian jalan ke surga sudah menjadi lancar. Dan saat ini mulai membaca ada hati ulas asi, dan amal pahala ini awalnya memahami dulu jasa orang tua yang membesarkan kita. Terhadap orang tua harus ada rasa hormat. Kalau tidak, lautan derita kamu tidak terhingga ya. 传个视频给我，说你看看网上。Lalu pagi ini ada orang kasih video, awalnya saya senang pagi itu, tapi pagi itu orang kasih lihat video di balkon, ada anak yang pegangin ibunya yang mau jatuhkan ibunya dari balkon, dia polisi, lalu orang-orang setempat yang lihat langsung cemas, dan ada teman online yang kasih komentar bilang pukul dia dulu. Jadi benar-benar kalau orang enggak mendapatkan pengajaran sama hal seperti hewan buas ya. Jadi, karena itu pertama kita harus berterima kasih dan tahu hormat atas jasa orang tua dulu. Jadi kalau misalnya kamu baru lahir, kalau orang tua nggak merawat kamu, maka kamu tidak bisa tumbuh dewasa ya. Kebaikan orang tua terhadap kamu, banyak anak yang enggak patuh, dia tanya, mama kok baik dengan saya? Lalu ibunya enggak bisa jawab, ya seperti itu ya. Jadi karena baik tiap hari udah jadi kebiasaan, jadi dia enggak seperti teman kamu yang pernah pinjamin kamu uang atau bantu kamu pindah rumah atau bantu kamu cari pasangan. Jadi orang tua baik kepada kamu adalah hal yang seumur hidup ya. Dan ini adalah
yang dikatakan jasa yang agung. Nah, ada teman yang给我来信，就是说，lalu ada teman yang tulis surat juga kepada saya. 也是在家供地藏经，过去读不懂。saya memberikan persembahan di cangcing di rumah, dan akhirnya setelah dengar satu jelasin tidak paham. Sebelumnya ada sepuluh lain yang mengajarkan dia untuk mencatat kitab ya, saling kitab dia udah salin. 当时和他一起的同学们有很多人抄了几本之后呢，就送到庙里。Dan awalnya ada yang udah salin satu dan kirim ke wihara untuk disimpan, tapi dia belum selesai, udah satu tahun, dan akhirnya kali ini dia udah selesai, udah paham, dan dia mengatakan dia akan salin sampai selesai, dan setelah selesai dia tanya saya akan taruh di mana, saya bilang ini kamu salah pemahaman ya, Buddha Bodhisattva meminta kamu menyalin adalah untuk memahami ya, dan juga untuk mengajak orang. 和别人一起来读、来诵念，我觉得抄写还不如诵读，对不对？jadi saya rasa menyalin sutra lebih baik membaca sutra ya. Kalau menyalin hanya untuk diri sendiri. Dan karena sekarang ini ada media yang terbaru, pertama bisa merekam suara, kemudian juga merekam video, lalu ikut sufu membaca, jadi bisa baca sama-sama dan bisa memahami bersama-sama. Jadi selain menolong diri sendiri, juga harus menolong orang lain, dengan begitu pahalanya baru lebih besar. Jadi dalam kitab atau dalam sutra kita pelajari, kamu tulis bersama sendiri atau bersama bagaimana pahalanya. Dan sebelumnya Sifu juga mengatakan mengapa harus membentuk rupang. Sebenarnya karena setelah rupang dibentuk, lebih banyak orang bisa melihat, memuja, memuji, dan lebih banyak orang memberikan penghormatan sehingga Buddha Bodhisattva bisa membantu lebih banyak orang. Jadi konsepnya adalah menyebarkan ya. Sebenarnya kalau menyalin ini seharusnya adalah supaya untuk disebarkan ya. Jadi kalau hanya diri sendiri memahami adalah untuk menolong orang, tapi kalau misalnya menyebarkan, menolong orang yang lain, ini maknanya lebih besar. Jadi adanya internet sekarang sangat baik. Ada teks asli kitab ini yang dibacakan, lalu ada penjelasan dari suku, internet bisa tersebar ke setiap negara ya, jadi bisa tersebar ke banyak tempat. Dengan begitu, menyebarkan ini adalah yang paling penting. Menyebarkan juga adalah inti yang diajarkan dari Buddha Bodhisattva kepada kita juga. Karena biasanya orang memikirkan demi kebaikan diri sendiri. Jadi setiap orang berbuat pahala ini jangan untuk diri sendiri, bisa boleh orang lain, boleh orang tua kamu, keluarga kamu, atau anak, atau tetangga, teman, atau masyarakat. Jadi peruntukannya semakin besar, semakin baik. Ini adalah pengalaman saya, diharapkan semuanya bisa memahami. Sudah, pembahasan kita sampai di sini, pahalanya sudah timbul. Sebenarnya menolong orang, menyebarkan manfaat ini dan menyebarkan pahalanya adalah yang paling besar. Semoga semua orang sehat, panjang umur, sehat, bahagia, sisyangui, sejahtera, satu keluarga, berbahagia. Kita jumpa lagi besok. 收到，感恩师父。就此欢喜，我快乐了。
健康了，我幸福了，我美丽了。在茫茫人海之中，让我与你相遇，小小的红点滴，人生变得神奇。我智慧了，我宽容了，我自